D, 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 dog. D, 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 dad. D, d, door. D, d, dog. D, d, dad. D, d, door. D, d, dad. Yay! D, d, dog. Yay! D, d, door. Yay! Elephant. Egg. Eight. Elephant. Egg. Eight. Eight. Yay! Egg. Yay! Elephant. Yay! Fox. Fish. Fan. Fox. Fish. Fan. Fox. Yay! Fan. Yay! Fish.